Everyone open your camera since today is our first class, first meeting together with you. Wait, awesome, my student. Okay, beautiful. Handsome boys, beautiful girls. Okay, can you guys open your camera? Hadim Zakuan, yo. Team Chelsea, yeah, Chelsea. Okay, let me start our class with Ummu Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Let's start our class today with istighfar, salawat and doa. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Alim, ya Hakim, ya Rashid, sesungguhnya Kau maha berilmu, maha bijaksana serta maha cerdas. Kurniakanlah bagi kami ilmu serta kebijaksanaanmu agar kami mampu menjadi khalifahmu di dunia ini. Amin. Okay class, now let's continue our discussion with hadis for this week. What is hadith for this week, everybody? What is hadith for this week? Anyone of you can? Okay. What is hadith for this week, everybody? Before this class, you discuss hadith apa? Dia beradab dengan jiran. Ya, betul. Jiran. Okay. Being a good neighbor. Yes, betul Raihan. Being a good neighbor. Okay, jom kita tengok. Teacher ada share ni. Saya tak suka jiran. Oh, tak suka jiran? Have you seen my... where is it? No. Not yet. Okay. So hadis for this week is about right of a neighbor. Tadi kenapa? Tadi kenapa tu? Okay. So tadi ada kawan kamu cakap dengan teacher apa? Jadi jiran yang baik. Okay. Ada yang tak suka jiran ke? Siapa tak suka jiran? Saya. Kenapa tak suka jiran? Jiran tu annoying. Annoying? Okay, jadi what's mean by neighbor? You dah cakap kan, neighbor is jiran, in Malay jiran. What is definition of neighbor? Neighbor is someone who live very close to you. Contohnya jiran kiri, kanan. Kalau kat kelas, siapa jiran kamu? Kalau kat kelas, siapa jiran kamu? Kawan kelas belah. Kawan kelas belah kan? Itu jiran aku tu kalau kat sekolah kan, macam tu kan, betul tak? Okay, so tadi ada yang cakap dia tak rapat dengan jiran dia. Ada tak dalam kelas teacher yang close to your neighbor? Me. Muaz, okay, very good. Lagi siapa close to your neighbor? Tahu tak nama jiran siapa? Kenal tak? Did you know your neighbor name? Tak kenal. Tak kenal? Saya tak kenal pun siapa dia. Saya tak tahu umur dia. Saya tak tahu dia tinggal kat mana. Dia tak berkenalan dengan neighbor. Okay. It's okay. So let's we look focus on our hadis. Okay. Narrated Abu Hurairah. Allah messenger said, he who believe in Allah. And the last day,
must not harm his neighbor. Means that sesiapa yang percaya kepada Allah dan hari kiamat, mestilah tidak menyakiti jirannya. Maksudnya kena buat baik kan? Sebab Allah pun cakap kalau kita buat baik dengan manusia lain, dapat apa kelas? Dapat apa? Dapat pahala. Yes. And he who believe in Allah and the last day must show hospitality to his guest. Maksudnya macam mana? Sesiapa yang percaya kepada Allah dan hari kiamat mestilah menunjukkan ataupun memberikan layanan yang baik, being friendly and welcoming to our guest or our visitor or our neighbor. Kita mesti tunjuk perangai yang baiklah, being friendly. Bila orang tegur ataupun jumpa dengan kawan-kawan, senyum, jangan buat muka masam walaupun awak ada masalah kan, tapi kalau jumpa jiran, jumpa kawan-kawan, senyum. Barulah diorang pun akan balas balik senyuman kamu kan, betul tak? Adakah kalau kamu senyum ke orang, dia balas balik macam ni? Ada? Ada? Tak ada, ada. Ada? Macam tu? Saya, saya senyum dekat orang waktu kat Shopee pun dia muka pelik. Ya. Kalau biasanya kalau kita senyum, when we smile, other people will respond lah, dia akan smile balik kat kita, betul? Biasanya macam tu. Okay? Next. And he who believe in Allah and the last day must speak good or remain silent. Macam last week lah kita dah belajar kan tentang backbiting kan. Jadi kalau tak ada apa-apa nak cakap, just remain silent. Yeah. Ataupun kalau nak cakap pun, cakap benda baik-baik je. Apa contoh percakapan yang baik-baik? Apa contoh percakapan yang baik-baik? Cakap kau ni dah kahwin sebelum. Kalau jumpa neighbor, cakap cantiknya awak hari ni, puji dia, have a nice day, kan, wish dia, cakap macam tu. Walaupun awak tengah tengok dia macam kalut ke apa kan, tapi awak cakap lah, have a nice day, mungkin dia akan rasa happy, awak puji dia macam tu, tegur dia, bagi salam, okay? Itu yang hadis ni telah beritahu kita, boleh? So, please take lesson from today hadith, which is right for a neighbor. Boleh? Be a good neighbor. Walaupun awak rasa macam, tak suka lah dengan jiran ni. Tadi siapa cakap tak suka dengan jiran tu? Tak apa. Kita be positive. Be positive. Tetap rasa macam, jiran tu baik. Walaupun kita rasa macam, dah nak lah kawan dengan dia kan. Tak best apa. Tak apa. Kita positifkan diri kita sahaja. Okay? Boleh? Okay. That's about hadis. Next. Next we move to our ICT word. What is our ICT word for this week, class? Anyone? What is our ICT word for this week? Three word. What is that? Hadis Zakwan. Restart. No, no. What is that? Siapa tahu? Application. No, that is last week. What's that? Emoticon. Emoticon, yes. Emoticon, log out, and another one is? What is another one? Emoticon, apa lagi? Log out, kan? Aisyatul, what is that? You don't know? Bros. Okay, so today we want to focus on log out. Have you know what's mean by log out? What's mean by log out? Pernah tak you guna application on phone or website? You sign in and then after you done, you akan click button sign out ataupun log out. Pernah tak buat benda tu? Have you done? Yes. You guna application apa? Boleh bagi teacher example tak? WhatsApp. Lepas chatting tu you sign out, betul? Okay, lagi? Apa? PowerPoint. Email. PowerPoint ada sign out? Ya ke PowerPoint ada sign out?
PowerPoint kamu pangkah je, boleh tak? Telegram. Ya, Telegram, email. Yes. Lagi kalau kamu buka contohnya kalau online banking, betul? After kita sign in, kita enter our password, our username and then we done our work lah kat situ. Kamu buat apa-apa, kamu bank in ke, kamu bayar hutang ke apa kan? Ha, bila dah selesai, kita akan sign up. So contoh sign up, boleh nampak tak dekat screen teacher ni? Okay, teacher ada tunjuk example. Kalau kita buka Gmail macam kamu, kawan kamu cakap tadi kan? Buka Gmail, cara nak sign up, you pergi je dekat button profile. Kemudian, you cari sign up, you click. So you akan keluar lah dari situ. Boleh beritahu teacher, why we need to sign up? Kenapa? Mesti ada reason kan? Kenapa kita kena sign up? Why? Because? Aku orang hack. Yes, very good. Sebab dia kita nak prevent daripada our data or our information, personal information. Kan, daripada dicuri. Betul tak? From orang lain access our account. Kan, betul tak? So, because of that lah, kita kena prevent benda tu. Tak nak orang lain curi data kita. Boleh? Contoh lain, kalau dalam phone tadi apa? You guys cakap Telegram ataupun Instagram, Facebook. You guys ada Facebook tak? Tak ada Facebook lagi. Belum click lagi. Mobile Legend ada? Yang voice. Oh, Mobile Legend anggur. Oh, laju anggur Mobile Legend, ya. Okay, contohnya kalau ni teacher ada ni account Instagram teacher. Kalau teacher nak log out, just click to the profile and teacher cari dekat setting. Nampak tak sini? Kan? Ada sign out nama teacher punya account Instagram. Teacher click lah. So teacher tekan button log out. Okay. So teacher dah terkeluar daripada sini. Jadi bila kita log out, kita kena ingatlah password kita. Janganlah lupa pula. Kan? We have to remember our password. Kalau jenis yang macam takut lupa kan? Kita tulis password dekat atas kertas. Boleh? Kan? Bahaya kan lupa password kan? Lebih daripada 3 kali nanti account tu kena block. Okay, boleh? So that is our ICT word for today is log out. Boleh kelas? Jelas tak? Faiz log out. Okay, boleh? Lepas ni jangan lupa log out tau. Kalau buka account, pasti kalau out nanti abang kamu ke, orang lain ke, dia akan access your account. Okay. So itu dia. Tadi ada orang tanya, teacher tak kenalkan diri. Okay. Kenalkan nama teacher apa? Kenal. Teacher Safia. Tak kenal. Kan dekat nama situ primary 5A 2021 je kan. Nama teacher tak tahu. Okay, nama teacher Safia Nadira binti Abdul Halim. Just call me teacher Safia. I am 26 years old. Muda lagi kan? Okay, 26. Ya, muda. Muda lagi. Teacher, nama teacher lebih kurang macam nama adik saya lah. Ya? Yeah? Oh. Tapi Safia tu ada YA. Oh, cakap adik kamu. Hai. Okay. So let's take your attendance. When I call your name, can you say yes? Okay, is Afla is here? Yes. Okay, thank you. Aishatul? Yes. Arfan? Arfan is here? Is Arfan is here? No. Is Adif Zakwan is here? Yes. Khalif, Laila Zafira is here? Yes. Yes, Mikael, yes. Irfan Shah? Yes. Muaz Zarif? Muaz? Amsha Mifzal, yes. Haris? Muhammad Haris, yes. Noh, yes. Nur Adriana, yes. Al-Huda, yes. Yes. Khalif, yes. Raihan, yes. Arshad Hidayat, yes.
Ulfa Hana. Yes. Wan Muhammad Syahir. Wan Muhammad Syahir is here. No. Zara Alisha. Is Zara Alisha is here? No. Okay. So only one. Adalah Syahir teacher. Mana? Mana? Mana Syahir? Syahir mana? Where is Syahir? Mana? Wan, oh okay, sorry, tak perasan. Okay, saya tak respon pun. Okay, so ada 17 kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siapa lagi teacher tak tanda? Arfan tak ada kan? Khalif, Muaz tak ada kan? Betul tak? Dengan Zara, 3 orang kan? Betul? Okay. So teacher Hasbi told me that you guys dah cover semua topik except time. Betul ke? Betul. Betul. Sebelum teacher start ajar topik time, masa dan waktu, teacher nak tanyalah topik-topik lain tu semua dah okay ke? Dah betul-betul faham ke about all the all the formulas? Macam mana? Ke ada yang confused? Semua dah okay? Semua dah okay? Alright. Later on, after we done our topic time, kita akan buat revision lah. Kita akan uji sama ada you guys betul-betul faham ataupun tidak topik-topik yang lain. Okay? So, let we start our topic today about time. Okay, before we start. Topik time ni, you guys dah belajar dah waktu tingkat awak tingkat waktu standard 4, betul? Standard 4. Okay, jadi teacher nak tanyalah. One week have how many? One week have how many days? One week. 7. 7. Okay, very good. Kalau one day have how many hours? 24 jam. Yes, satu minggu ada 7 hari. Kalau satu hari ada 24 jam. Kalau 1 hour, how many minutes? 60 minit. 60 minit. Tadi Muaz bermasuk. Muaz terkeluar ke? Okay. Oh. Alright. 60 minit. Yes, very good. 1 minit. 1 minit. 60 saat. 60 saat. Second. Yes, very good. So itu basic knowledge yang you guys kena tahu untuk proceed to our subtopic for today about duration. Okay, can you see my slide? Boleh nampak tak kelas? Boleh, boleh. Boleh. Boleh, boleh. Okay, very good. So, take your paper, pencil to take note lah apa yang saya cakap ni. Nak buat nota sambil-sambil tu boleh, okay? Sebab kejap lagi kita akan buat exercise. So, you guys kena betul-betul faham apa yang teacher ajar ni, boleh? Okay, let's move to duration in days and hour. Okay. Tadi teacher dah tanya kamu kan, apa itu? What is one day? How many weeks? One day, satu hari ada berapa jam? One day ada 24 jam kan kamu cakap kan? Itu adalah kita punya unit, pertukaran unit. Cik, kalau 3 hari 72 jam kan? Yes. Kalau 2 hari berapa jam? 48. 48. Yes, very good. So itu kamu kena tahu. Jadi sekarang kita nak belajar tentang duration. Duration in Malay kita cakap apa? Masa. Tempoh masa. Period. Period. Tempoh masa. Boleh? Duration adalah tempoh masa. Yang mana kita akan ada start time and end time. Macam kamu play game lah. Kita ada mula dengan tamat kan? Macam tu juga. Kalau untuk duration, kita ada masa mula dengan masa tamat. Clear tak? Boleh? So sekarang ni kita akan tengok dulu daripada segi definition. Okay. Clear. Duration is the length of time that something lasts
from beginning to end. Ah, macam teacher kat tadi lah. Kita ada start time and end time. Okay, contoh. For example, teacher bagi. Kita start kelas pukul berapa? We start class at 2? Eh, sorry. 3? 3.30. Ah, 3.30. Ah, pukul 8. 8 pagi. 3.30 p.m. Ah, kat sini teacher tadi 8. Tak apa, teacher tanya sekarang ni. Okay. Ah, 3.30 p.m. And we end our class at 4.30. So the duration, the duration we start, we class is 1 hour, betul? Daripada masa mula, 3.30 hinggalah ke 4.30, tempoh masanya adalah 1 jam. Example yang teacher bagi dekat screen ni, our math class start at 8 a.m. and end at 9 a.m. So the duration is 1 hour. Okay, basically tempoh masa ni sebenarnya mesti tahu what is the start time and end time. And then we calculate lah. Okay, let we see the first example. Okay, boleh nampak tak example teacher? Dia move tak? Kelas. Belum lagi. Sekejap eh. Okay, sekarang boleh? Nampak tak? Yeah. Okay, very good. So, for the first example, okay, dia cakap apa tu? Tengok sini. Perbualan ni kan. Kamu pergi mana ni? Dia pergi water park ke mana ni? Animal farm. Okay. Tengok perbualan ni, teacher ni cakap, it is 10:50 in the morning. We are going to start our tour in this animal farm. Okay. Cuba tengok date ni. Berapa hari bulan ni kelas? 25. 25. Bulan 7 2021 hari tu. Yes, 25 Julai. Pukul berapa? Tak pakai mask. Pukul berapa? Tak pakai mask. Ya, betul, tak pakai mask. Pukul berapa ni? 10:50. Maksudnya ada orang punya aktiviti 2 jam. Oh, 2 jam? No. Cepat saja. 50. Hari 2 jam. Sabar-sabar. Okay. Kemudian, teacher nak tanya lah. AM ni morning ke evening? AM ni morning. AM ni morning. Good. Thank you, class. So, kalau dia start 25 Julai 2021, 10:50 a.m. Okay, next. Dia kata our tour is over. Kiranya dah tamat lah kat situ. We are going back together by bus. Okay, berapa hari bulan ni kelas? Cuba perhatikan. 27 Julai. Bukan hari yang sama. Tadi saya siapa cakap tadi 2 jam je dia ni. Pendat. Salah. Okay, belum lagi. Saya. Okay, jadi macam mana? How we want to calculate this duration? So, kita akan buat timeline, okay? You guys boleh take note ni timeline. Lepas ni you guys nak buat pula dekat Kahoot whiteboard. Okay? 1 jam 10 minit je. Okay, jom kita check betul tak apa yang Muaz cakap tu. Okay, tadi kita punya start point. Dekat timeline tu, tulis dulu. Start dia berapa hari bulan? 25 Julai 2001. Okay, pukul berapa? 10:50 a.m. 10:50 a.m. Okay? Kemudian betul lah, mak saya cakap 2 jam. Apa dia? Yeah, I love you. Saya cakap 2 jam. Apa? Ya, yeah, betul. Ya. Yeah. Apa dia? Boleh lah. Kita nak check betul tak jawapan awak tu? Ya, abang. Masak kan. Okay. So next. Macam mana kita nak tahu dia punya end ni? Tadi kita dah buat kan? Dia punya end bila? 27 Julai. Okay, 27 Julai. Jadi, macam mana kita nak kira daripada day to day? Kalau day to day macam mana kelas? Day to day. 24 tambah 24. One day later. 28. One day later mestilah waktu yang sama, the same hours, okay, which is 10:50 a.m. pada hari 26, hari bulan tu. 7. Mesti complete lah 24 hours. Barulah dia complete one day. Ini one day later kan. Jadi kita dah sampai dah untuk hari yang ke-26 hari bulan. Kita tak sampai lagi 27. Lagi kita boleh kira apa lagi ni? The next
The next 27 Julai. 27 Julai pukul 10.50. Ini apa? Complete tak 24 hours class? Complete tak? Complete kan? Masa yang sama, hari yang berikutnya. The next day. Okay? Jadi ini ialah another one day. Boleh? So kita dah sampai dah 27 Julai. Daripada 25 pergi ke 26 one day. 26 pergi ke 27 another one day. So total jadi berapa hari? 2 hari. Siapa cakap 2 hari tadi? Very good. Sekarang ni 27:10:50 AM to 27:12:50 PM. Berapa jam tu kelas? How many hours? 2 jam. Yes, very good. Macam mana dapat 2 jam? Daripada 10:50 to 11:50 AM is 1 hour. Yes, very good. 11:50 to 12:50. 1 hour. So 1 hour plus 1 hour equal to 2 hour. Yes, very good. So bila kita dah dapat daripada hari pertama, hari kedua dengan plus 2 hours, combine semua jawapan kamu, the duration untuk situasi yang pertama ni apa jawapannya? Final answer dia. Final answer dia ialah 2 days. 2 hours. Yes, very good. Okay, clear tak? Ada siapa-siapa yang kurang jelas? Semua faham? Semua faham? Okay, kira macam tu eh. Pastikan complete tau. One day equal to 24 hours. So awak kena pastikan hari yang lain tapi masa dia kena sama. Barulah dia cukup 24 hours. Okay, tadi siapa baru masuk ni? Siapa baru masuk? Tolong bagi tahu. Teacher tak take note you guys punya attendance ni. Nanti terlepas. Okay. Dah siap ke salin? Teacher nak move? Salin. Ada siapa-siapa nak salin? Boleh take note lepas ni kamu pula nak cuba buat. Dah. Okey. Siapa-siapa nak take note boleh? Belum. Okey, teacher bagi masa 2 minit. Siapa yang baru masuk tadi? Okey, ada siapa-siapa nak tanya soalan? Semua jelas? Arsyad okey? Sorry. Siapa? Muaz okey, faham? Okay. Apa ni? Amsha mute. Teacher yang tadi tu kena salin ke? Oh. Sorry, teacher baru baca kat chat ni. You guys buka je mic tau kalau nak tanya apa-apa soalan sebab takut teacher termiss. Teacher tak sempat tengok teacher. Okay, done. Okay, next. We move to another example. Okay. Have my slide change. Class. Ubah tak slide teacher? Tak. Alamak. Okay. Dah. Alright. So, ni. Rashid, can you read the question? Rashid. Tak pun siapa-siapa. Siapa nak volunteer baca soalan? Anyone of you? And the duration from 4:20 PM Saturday to 7:45 PM Sunday. Okay, thank you. Okay, find the duration from 4:20
p.m. Saturday. Okay, the first step, you must do the timeline. Okay. Start time dia bila? Start time dia? Saturday. Start time mesti kat depan tau. Saturday. Saturday 4:20 p.m. And the end time is Sunday 7:45 p.m. Okay. Jadi macam mana kita nak find the duration? How we want to find the duration? From the Saturday to Sunday, one day later. Macam ni kita buat tadi. Ambil masa yang sama iaitu hari Ahad, Sunday, pukul berapa? 4:20 p.m. juga. 4:20 p.m. juga. Mesti masa yang sama barulah complete 24 hours, which is one day later. Boleh? From Saturday 4:20 p.m. to Sunday 4:20 p.m. complete 24 hour, one day. Okay. Sunday. Hari yang sama. Masa yang berbeza. Okay. Jadi, from 4:20 p.m. to 7:45 p.m. Let's calculate. Okay. From 4:20 p.m. to 5:20 p.m. This one is? One hour. Yes, very good. From 5:20 p.m. to 6:20 p.m. is? One hour. From 6:20 p.m. to 7:20 p.m. Another? One hour. Macam mana sekarang ni? 7:20 to 7:45. That one in minute. How many minutes? 25 minutes. Very good. 25 minutes. So you guys combine all the answer. One day. This one, how many hours? 3 hours. 3 hours. 25 minutes. 25 minutes. Yes. So the answer is one day. 3 hours. And 25 minutes. Very good. Clear tak? Yeah. Clear? Alhamdulillah. Okay, siapa nak take note boleh. After this, we will do exercise at Kahoot. Teacher akan bagi link. Alamak, kenapa tak nak keluar ni? Tak boleh. Okay, have you done? Teacher nak padam eh? Boleh? You guys kalau tak nak salin, use apa nama, print screen je, screen laptop tu. Boleh? Ataupun snap guna phone. Okay, we try one exercise. Sekejap teacher bagi link. Okay tak semua ni? Okay. Ada yang ngantuk ke? Mesti dah penat kan, dah pukul 4 dah ni. Sabar ya. You guys kan hebat. Okay, teacher dah bagi link dekat chat. Semua dapat tak? Enter my room please. Pastor, enter my room. Siapa yang dah join teacher ni? Baru Huda, Aisyatul, Mikael, Raihan. Okay, let's everyone join my link and open the Kahoot whiteboard. Okay. Everyone join? Belum lagi ni? Mana yang lain ni? Cepat. Hadif tak ada lagi. Siapa lagi? Muaz mana? Mana yang lain ni? Ulfa? Ulfa tak ada lagi. Afla mana? Yang lain. Okay. Raihan dah masuk belum?
Arihanda. Okay. Kaiser. Ah, cepat, cepat, cepat. Kita nak start ni. Don't waste our time. Okay. Siapa lagi ni? Yang underscore A, underscore R ni siapa ya? Maaflah teacher, teacher baru. Teacher manalah kenal nama you all. You all kenalah tulis nama penuh. Is it Arfan? Or Halif? No. Hmm? Eh, dah masuk. Siapa dah masuk? Halif dah masuk. Okay. Teacher tak tanda tadi nama kamu. Halif dah masuk. Arfan tak masuk kan? Muaz dah masuk. Muaz dah masuk. Ya, teacher tahu. Arfan tak ada. Zara, Alisha pun tak masuk kan? Hmm. Zalisha ada? Zara. That one is Zara. Underscore A underscore R tu? Bukan? Okay. It's okay. So let's teacher push the question. Have you seen my question on your whiteboard? Not yet. Dah. Yeay. Tadi, kelas tadi lambat dia nak push. Mungkin laptop teacher lagging. Okay. Ah, you guys, teacher bagi masa. I give you 10 minutes to complete the question. After that, we discuss. Okay, boleh? Ah, try jawab. Okay, do the timeline. Find the start time. Okay, start time ni bila? Teacher guide. Start time ni bila? Friday 9:20 a.m. Betul tak? Is it? Teacher. Yes, saya. Yeah. Teacher nak tengok berapa jam eh? Teacher nak tahu how many day and hours. How many day and hours. Find the duration in days and hours. Okay, buat timeline, the start time is 9:20 a.m. Friday and the end time is Saturday 11:20 a.m. Both are in a.m., in morning. So, it be more easier lah to you guys to answer that question. So, please do the question. I give you 10 minutes. Faster. Buat timeline ya kelas. Teacher nampak ada yang tak buat timeline tu. Buat timeline. Teacher nak tengok timeline you guys. Okay, Aishatul dah ada timeline. Siapa lagi? Halif, Raihan, Aizel. Okay, do timeline eh. Buat teacher nak hari dengan berapa jam? Yes. Teacher nak in day and hours. Okay, siapa yang tak join lagi tu? Korang tadi. Only 12 of you yang join teacher punya Kahoot whiteboard. Mana lagi yang lain? Siapa yang tak join, please join. Halif, kenapa conteng-conteng tu? Okay, Haris, where you answer? Ada yang tak dapat lagi ke? Teacher try post lagi. Siapa lagi tak dapat soalan? Siapa yang baru masuk lagi? Yang lain ni, siapa yang tak apa jang? Teacher buat? Saya tengah tulis, saya tiba hilang. Hilang? Seriously hilang? Dia cakap iya. Hilang eh? Alamak. Sorry. Teacher bagi dekat Haris tadi, dia tak ada. Hilang eh you guys? Hilang tulisan dia tapi whiteboard tak hilang. Okay. Sorry. Redo again. Sorry. Okay, another 5 minutes. Faster. Teacher take note eh, siapa yang tak join teacher punya Kahoot whiteboard ni. Please join. Buat sama-sama dengan kawan-kawan. Teacher hilang. Oh, sorry Raihan. Teacher hilangkan you guys punya tadi.
let's discuss at 4:20. Anyone have problem to solve that question? Hadif dah siap ke? Have you done Hadif? Dah. Buas dah. Okay. Buas, why you didn't open your camera? Sebab saya baru potong rambut, saya nak bagi tahu. Mesti lah dia orang dah tahu. Apa lah, teacher nak tengok rambut baru kamu. Anak lah je. Dia orang tu dah tahu dah 3 kali. Mak saya asyik potong gaya yang sama je dan saya tak ada pergi ke kesai. Ya. Yeah. Raihan nak tengok rambut awak. Nah. Seperti biasa rambut pendek nak macam botak. Ya. Yeah. Okay, another 3 minute class. Faster. Dah, okay, alhamdulillah. Haris? Haris tak? Baru ada garis tu. Amsha mana? Amsha punya jawapan? Tak ada pun? Ada siapa-siapa yang bermasalah untuk buka Kahoot whiteboard? Boleh bagi tahu teacher if you have any problem. Tak bagi tahu teacher tak tahulah, you guys ada masalah. You guys kena bagi tahu teacher. Siapa yang tak participate dalam ni? Okay, 2 minutes more. After this, who volunteer to give their answer? Siapa volunteer nak bagi tahu jawapan kat teacher dengan kawan-kawan? Saya. Apa saya? Seperti biasa, rambut pendek dan nak hampir botak. Okay, Buas. Okay, after this, Buas will tell us their answer. Saya tak buat jalan kira sebab saya kira guna otak. Tapi teacher nak tengok timeline Muaz boleh? Muaz just draw the timeline. Start and end time. Timeline. Timeline buat start time, okay. And end time boleh? Okay, after Muaz, I will pick random person. Boleh? Teacher, saya nak buat timeline. Okay, yeah, ada masa lagi. Ada lagi masa. Buat lagi 2 minit. Saya buat timeline dekat kertas. Saya tak nak buat timeline dekat Kahoot. Kenapa? Nanti saya buat kat Kahoot. Buat kat Kahoot lah. Lagi 1 minit je ni. Saya bagi orang lain dulu. Okay, 1 minute more class. Faster. Haris. Siapa lagi? Huda. Arfan. Khalif. Penuh ya. Yeah. Khalif punya screen. Okay. Tengok yang saya bawah tu sikit. Mana? Ni Muaz? Tu. Okay. Time's up. Sekejap je, saya nak buat timeline dulu. Okay. Can I pick another person first, Muaz? Okay. So I want Aishatul. Can you explain your answer, Aishatul? Okay, teacher besarkan Aishatul punya ni. Whiteboard. Tutup. Okay, Aishatul, can you explain your answer? Ya, belum siap lagi. Yani? Sekejap, nak tambah satu lagi. Okay. Nak tambah apa tu? Nak tulis final answer. Okay, boleh. Muaz dah siap? Siap. Ni Mikael, kita tengok jawapan Mikael. Okay Mikael, nice one. Cahir, okay very good. Ulfa, very good. Jadi dah kan Mikael, Muaz. Muaz, mana jawapan awak ni? Okay dah ready dah. Satu.
Okay. Class, let's focus to Aisyatul Yumna answer. Okay, Aisyatul, can you open your mic? Teacher. Okay, Aisyatul, can you explain your answer? How you get the answer 1 day, 2 hours? Okay, Friday to Saturday, 9 to 20 a.m. to 9:20 a.m. Saturday is 24 hours. Yes. One day. Yes, complete 1 day. Very good. And then? And then Saturday 9:20 a.m. to Saturday 11:30 a.m. Uh-huh. 9:20 a.m. to 10:20 a.m. 1 hours. Yes. 10:20 a.m. to 11:20 a.m. 1 hours. Yes. So 1 hour plus 1 hour equals 2 hours. Yes, very good. So when it has the same day, kita cuma kira dia punya jam. Okay, dia punya hours. Very good. So the answer, okay, teacher pun nampak yang lain-lain jawab jawapan yang sama. The answer is 1 day, 2 hours. Yes, very good. All of you. Ah, excellent. Baguslah you guys ni. Ah, tadi mana Muaz? Kita tengok jawapan Muaz. Ha, Muaz. Ah, Muaz dah explain tak jawapan ni? Nak. Okay, explain. Mindset saya yang bawah tu hari Jumaat 9:20 a.m. untuk ke esok 9:20 a.m. Saturday. Duk ambil masa 24 jam. Lepas tu kalau nak sampai ke 11:20 tambah lagi 2 jam. Yes, tambah lagi 2 jam tu complete. Maksudnya jadilah 1 jam. Eh, 1 hari 2 jam. Ha. Yes, 1 day 2 hours. Yeah, very good. Jom kita check lagi siapa. Ah, Adriana, yes. Jawab dapat jawapan yang sama. Tapi where is your timeline, Adriana? Okay, Aisyatul dah. Huda, yes. Huda pun get the same answer. Very good. Amsha, Amsha, where is your timeline also? Okay, the answer is same. Ah, apa ni? Oh, ada emoji lagi. Emoticon lagi kat sini. Okay, the answer is 1 day, 2 hours. Okay, very good. Hadif? Ah, emoji, emoji. Where is your timeline? Hadif? Okay. Ah, Haris, why you don't put your answer and your calculation? Where your answer? Hadif? Okay, Halif. Ah, you get the same answer. Very good. Mikael, tadi teacher dah check kan yang bawah ni. Okay. Ah, so the answer is 1 day, 2 hours. Okay, very good. So everyone clear what we have done for today? Yes, about time. Clear sangat-sangat. Smart. Sangat-sangat. Yes, very good. Ah, siapa terkeluar tu? Okay. Alright, Han, masuk balik. So tomorrow we have another class at morning, right? Pukul berapa kelas? 9:20 sampai 10:20. 9:20. Okay, very good. So we'll continue. So okay, Raihan, we will continue for another subtopic which is month and days. Nanti kita akan tengoklah ha, lagi mencabar. It's more harder than this subtopic. Okay. So hari ni macam mana? Okay ke? First day class with teacher? Okay. So far so good. Oh, siapa okay tu? _A _ R. What is your name? Arfan. Arfan. Arfan ni dia tak respond tu. Okay, only Zara is not here. Ah, open lah your camera please. Ah, dah nak habis kelas ni. Can you open your class? I want to see your beautiful face. Ah, come on, open your face. Hi. Ah, Laila. Oh, Laila Nasheed, saya nampak muka dia. Sekarang baru dia tunjuk muka dia. Laila Zafira. Hi Laila. Your face is like my student. Another student. I am Arfan. Arfan, yes. And my name is Norizam Benti. Can you guys introduce Blockman. your name and where do you live? Can I live in why not? We doing always when a new teacher always comes. Student, can I know one by one? Can start from
I sebut nama, you guys introduce eh. Aisyatul. Nama, tempat tinggal mana? Kita nak tahulah. My name is Aisyatul Yuna binti Muhammad Wan Safwan. Sekarang tinggal dekat kampung, dekat Kedah. Dekat Kedah. Okay. Aflah. Aflah, can you hear me? Yes. You know my nenek's name. Aflah bukan Arfan. Okay, Arfan. Nah, introduce yourself. Okay, then I'll introduce myself. Okay. My name is Arfan. Okay. And I like to draw and play games. Okay, what game you like to play? I have no idea. It's a bit not what I like to do sharing. Okay, Afla, can you introduce yourself? Your name and where do you live? Okay. Ah. My name is Afla Matisha. You can call me Afla. Okay. Where do you live, Afla? Taman Taman Samudra Utara 5. Okay, thank you. Wan Shahir, can you introduce yourself, Wan Shahir? Okay, my name is Wan Muhammad Shahir bin Muhammad Shailan. Saya tinggal dekat Gombak. Gombak, okay. Hi, Shahir. Okay, Kaiser. Khalif Kaiser. Okay, where do you live, Kaiser? Dekat Patudang Mazara. All right. Ah, lagi Al Huda, can you introduce yourself? Ah, Huda tak ada. Laila Zafira, okay, Laila Zafira. Yes. Okay, my name is Laila Zafira binti Muhammad Najmi. I live in Batu Kes. Okay, Hadif Zakwan. My name is Hadif Zakwan bin Muhammad Hafiz Al Faizi. Tinggal kat Mak Nabi Selayang. Oh, ingatkan tinggal kat Chelsea. Okay, Adriana. Hello, Adriana. Okay. Hello, Adriana. Hello. Ah, yep. Ah, introduce yourself. Siapa lagi nak introduce yang Tisi tak sebut nama lagi? Rashad kan? Mikael? Ah, cepat. Siapa lagi belum? Raihan dah ke? Belum kan? Amshaf Mifzal? Ah, Ulfahana? Ah, cepat. Siapa lagi yang belum introduce? Cepat, Tisi nak tahu nama dengan tempat tinggal. Where do you live? Ah, cepat. Dah tak nak cerita lah dengan Tisi? Nama saya Ulfahana binti Muhammad Mahmud Hassan. Okay. Saya duduk kat dalam UIA. Alright, dalam UIA. Awak anak lecturer ke? Ah. Okay. Alright, lagi-lagi siapa nak introduce? Ah, yang lain tak nak share nama dengan teacher. Allah. Okay, tak apalah. Okay, so that's all for today. So I hope that you can learn something lah for class today. Okay, let's end our class for today with tasbih kifarah and surah wal'as. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'as innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bisab. Okay, thank you class.